Budaya takfiri kini menjadi virus. Kini negara kita sedang berhadapan dengan wabak novel coronavirus yang amat dahsyat dan boleh merebak serta membunuh mangsanya dengan pantas. Virus tersebut dikatakan berasal dari Wuhan, China. Namun kita sering lupa tentang kewujudan virus yang mampu membunuh jiwa dan perasaan kasih sayang sesama umat Islam. Virus itu telah lama wujud di Malaysia dan jiran kita Indonesia. Namanya virus takfiri. Menurut timbalan yang dipertua Yayasan Dakwah Islamiah Malaysia Yadim dan pengarah Hal Ehwal Syariah Amanah, Ustaz Zulkarnain Abidin, virus ini mula ditemukan di negara ini sekitar tahun 1981 di wilayah Peradong, Terengganu. Dah berkata ucapan seorang pemimpin sebuah parti politik berjenama Islam disahkan sebagai simptom utama mangsa virus ini. Ucapan pemimpin berkenaan yang melabel parti politik lawannya mengamalkan perlembagaan penjajah dan melawan parti politik itu dianggap jihad dan mati syahid kemudiannya diangkat menjadi amanat pengucapnya. Beliau berkata selepas amanah itu dicetak dalam bentuk poster pelbagai saiz yang dijual atau diberi percuma, virus itu terus disebar daripada seorang kepada seorang yang lain atas nama menjelaskan batas-batas iman dan kufur. Namun penjelasan batas-batas iman dan kufur itu bertukar menjadi medan mengkafirkan orang lain yang tidak sejamaah dan tidak sealiran cara fikir. Bahkan pembawa virus ini menganggap orang yang keluar dari kumpulan mereka sebagai merungkai ikatan Islam dari tengkuk pembawa virus ini dengan keyakinan bahawa mereka bakal menghuni syurga giat mengembangkannya melalui udara atau ucapan mudah sekali virus ini tersebar khususnya dalam kalangan orang agama kerana virus itu pembawa asalnya adalah orang agama pembawa virus ini juga pandai mencari dalil untuk menghalalkan tindakan mereka jika tindakan itu dibuat oleh bukan pembawa virus, tindakan itu dianggap haram. Sebaliknya jika sesuatu tindakan lahir daripada pembawa virus dianggap halal. Sindir Zulkainain dalam satu kenyataan. Tanpa menyebut nama parti berkaitan Zulkainain secara sini, seberkata mereka juga bijak mengawal keselamatan virus yang mereka bawa supaya jangka hayat virus itu panjang dan terus segar untuk tersebar. Walaupun sudah hampir 40 tahun virus itu wujud, sukar sekali virus itu dibanteras. Antara punca yang dikenal pasti ialah pembawa virus itu tidak sedar atau tidak mengaku mereka adalah pembawa. Punca lain ialah pandai menyalut virus itu dengan salutan agama supaya dilihat tidak berbahaya selepas pilihan raya umum ke-14 pembawa virus ini menampilkan simptom baharu yang berupaya menyumbang kepada suasana tidak tenteram dalam negara iaitu sebar berita palsu mereka berbuat begitu kerana perasaan tidak puas hati dengan kekalahan mereka dalam pilihan raya umum yang lalu bila mendakwa kumpulan ini sakit hati lalu mengubah gagasan rahmatan lil alamin menjadi rahmatan lil kafirin. Pembawa virus ini menganggap dirinya lebih pandai daripada pihak lain. Dalam hal agama, mereka berasa lebih islamik berbanding pihak lain. Justru, kalau membaca artikel atau berita, mereka hanya membaca tajuknya sahaja. Tajuk sensasi itu, mereka jadikan bahan untuk menyalahkan pihak yang tidak sealiran dengan mereka. Tegas Zulkarnain. Menurutnya, virus ini suka dikekang. Ini kerana sarangnya utak salutannya agama. Masjid dan surau menjadi tempat utama virus ini tersebar. Kini media sosial turut digunakan di samping medium ceramah dan kuliah sebagai medium paling berkesan semenjak dahulu. Akhir sekali dalam rencananya Zulkarnain menasihati masyarakat supaya peka dan mengambil vaksin kefahaman Islam yang sebenar berpemikiran sederhana mengelakkan fanatik kaum dan agama serta melihat Islam sebagai rahmat untuk semua bagi mengelak terjangkit virus ini. Tahukah anda siapakah yang membawa virus takfiri ini? Jom channel serahkan kepada penonton untuk membuat penilaian dan mengenal pastinya sendiri. Jangan lupa klik kanan untuk rentasan berita, klik kiri untuk keratan berita dan jangan lupa untuk subscribe kami tau.